A bit more. A bit more. How much more you want? Apa abang? Welcome back to my channel. Okay, hari ni aku ada Shazana Shukri, seorang celebrity, makeup artist, a founder, a mother, a wife and the list goes on. So, siapa yang tak kenal Shazana Shukri, boleh pergi check it out dekat Instagram dia, Shazana Shukri, dan juga Twitter, Shazana Shukri. Tu hang punya, tu ada lagi tak? YouTube ada, Shazana Shukri. Lagi apa? Facebook, Shazana Shukri. FaceTime. Bukan. FaceTime tak boleh. Apa tu? Snapchat. Yana dulu dia famous kat Snapchat dengan dia punya video makeup dia. Sebab masa tu tak nak Instastory lagi. So, hari ni aku dengan Yana, kita orang bawa balik shopping dekat Watson, kat Wang Utama. So, kita orang decide, kita orang nak cari something yang very affordable untuk hampa semua pakai lah. We are here at Yes. Sekarang ni nak mencari produk-produk drugstore liquid makeup. Aku tak mau keluar. Oh, RM27 saya rasa. So, bedak kita pakai Air Flawless, harga dia RM20 je upang. So, total kita RM86.03 baru. Eh, lembut lah dia punya ni. Texture. Okey lah, man. What code is this? Ivory. Cantik weh, kata dia. Boleh? Color rosewood, silky girl. Oh my god, it's so nice. Eh, dapat free. Jadi kita selamat ada eyeliner. Kau boleh butik lalat aku. Yes. Okay. Kita duduk video. Oh, wow. Kita ada lebih lagi duit. Kita ada lebih duit lah. Semua orang duduk tengok aku pakai Lame, Tom Ford, YSL. Semua orang macam mahalnya. So, aku keluar duit aku sendiri. Eh, bukan Yana. Dia keluar duit aku. Yana, aku keluarkan duit Yana untuk hampa. So, hari ni kami hanya pekin duit kami ni kau-kau punya. Pekin nak dapatkan makeup yang total dia harga RM150 dan ke bawah. Tapi kita under budget. Dapat satu. Clap. Sangat bangga lah. Dapat free gift lagi. Kan dapat free gift eyeliner. Kita macam beli makeup bila kita dah buat makeup ni kan. Kita akan beli makeup macam kita tak fikir lah kan. Sebab tu memang kerja kita invest untuk makeup. Yes. And kita akan work it out anyway. Make it work, baby. Dang. Gitu kan. Okay. First kita ada Dermova ni produk color. Jadi bukan drugstore. Yang ni adalah Dermova Dream Skin Gel Moisturizer. Harga dia RM79 sahaja. Dan dia ada macam-macam. Best way ada hyaluronic acid, niacinamide, dipentanol, vitamin B3, vitamin B6, seaweed kat dalam dia. Kita ada macam-macam lah untuk the pores. Kulit sensitif sangat bagus. And dia bagi hydration. Aku suka pakai dia malam-malam as sleeping mask. Sebab muka aku kering. Green blue algae. Algae. Fancy. Macam sebut algae ke algae? Algae. LGBT tu benda lain. Ni dia gel type. Bouncy. Tapi yang ni bukan drugstore lah. Yang ni tak termasuk dalam kita punya budget lah kan. Ni high end lah. Cerita dia apa. Dah hydrated dah. Oh, glowing. Okay, kita tak boleh beli foundation sebab budget dia tak ada. So, kita orang decide beli concealer. Boleh buat sebagai foundation and also sebagai concealer. Maybelline Fit Me Concealer. Code number 10, light. 10 light. Harga dia RM27.50. This is the most expensive thing yang kita beli. Lama je benda ni. Nampak sangat lah tapi drugstore kan? Tak biasa. Aku tak biasa. Oh, wah, kita ada. Tip number 10. Make sure cover up ni parut-parut. Nama jerawat kalau naik. Dia tinggal parut merah-merah. Tapi cuma comel je. Dia macam, apa ni? Dia macam base tapi version tester. Yana pun ada squishy sponge juga. Siapa yang nak sponge. Dapatkan squishy Yana, RM49 sahaja. RM39. Ya Allah. Tak kat misal, aku rasa aku pernah. Ayah karamba. Lecup. Okay, next ini. Kita pakai this one sebagai blusher. Silky Girl OMG Lip Color. Oi, mahal. Berapa? RM20. Yalah, pakai untuk dua benda. Why they have to put this very because hard. Many people want to steal. You guys ni boleh tak jangan mencuri dekat dalam drugstore? Kan yang menyusahkan aku. Orang tu lah mencuri je kaya. Marah. Sabar. Kita tengok ingredient di bawah jadi Nur Faizal. Ni rosewood. Lepas tu dia boleh klik kat atas ni. Dia keluar macam tu. Lepas tu colour dia macam ni. So nice. Cantik kali dia. Kita swatch sikit. Boleh.
Cantik gila. First time kami swatch tadi pun kami dah jatuh hati, jatuh cinta sampai nak beli dua. Aku pun ada set dua kosmetik. So aku tak boleh pakai. Kita terpaksa betray set dia pun sebab dia je dah 50% dari bajet kita untuk hari ni lah. Oh, looks good. At the same time, kita boleh lipstick terus. Kimak masak. Cantik sikit. While we're at it. Betul. Okay lah, memang aku suka macam ni. Dah dalam tu tak nampak pink sangat lah. Dalam tu tak nampak. Dekat depan ni, dah pink lah. Bagilah I, feeling-feeling. Korean. Tapi dalam tadi, macam cantik lagi kali sini. Dekat lah. Tak cantik lah pula. So siapa nak minta makeup murah, inilah makeup murah. Yeah, we can make it work. Ni brand baru. Brand baru. Yang Secret. Kami tak pernah dengar lagi. It's very cheap. RM15, 9 kupang je. RM15, 9 kupang. Made in Malaysia. Exclusively at Watson. Kau sini Watson punya ni. Ni colour ivory. Dia lightweight, matte finish, free from mineral oil, fragrance, paraben and alcohol. Let's do this. Oh yeah. Ni first time tengok. Wow. Okay, kita nak effect dia macam powder sikit. So kita pakai brush. Okay, this one nanti boleh dapatkan di shayanshukri.com. Yeah, best gila. Eh, not bad lah budak ni. Oh, lupa. Kita pakai contour. Kita ada contour cream. Untuk RM15. Okay lah. RM15 ni? RM15. Wah, tengok. Very pigmented tau budak dia. Ada sheen tu weh juga lah weh. Kan dia mubah. Dia mubah. Aku rasa dia mubah. Next, kita akan pakai Segega Photoshop Contour and Highlight. Harganya RM26.32. Tengok bentuk tiga segi. Ni colour darker one. Kenapa buat tiga segi tu? Sebab senang sikit lah. Kalau tak je satu line je, tiga segi nampak lah macam fashion sikit. Okay. Yang ni hampir segi tiga segi memang gemuk. Ah, nak kata muka aku besar sebelah. Excuse me. Oh, aku lupa bagi tahu hang juga adalah seorang keto diet guru. Yana dah turun 16 kilo kan? 20 kilo. Dekat 20 kilo. Saya boleh lah follow Instagram dia, ada banyak share diet punya resipi. Dia tak makan carb, dia makan fat and protein only. So, dia punya resipi semuanya adalah no carb ataupun less carb lah. And dia dah manage to lose about 20 kilos. Okay, siapa nak pakai cream contour ni actually, you have to pakai dia sebelum pakai powder. If korang pakai lepas powder, dia akan susah sikit lah nak blend and akan ada patchiness sikit lah. So make sure to pakai anything yang creamy before you set with the powder. A bit more. You mean the Photoshop? How much more you want? Macam penat aku blend tadi. Baru nak habak more. Dia cuba juga dengan brush pula. I think the colour is not too bad. Yeah, the brush better. Good to go. Should we pakai highlighter now? Yeah. Okay, this is also a cream highlighter. But highlighter okay, but highlighter dia tak creamy sangat. So, it's okay to put on top. Tapi highlighter pun dia actually memang kena pakai untuk bawah powder. Kalau hang pakai bawah powder, dia takkan nampak juga. Kalau kita salik kat muka tu kan tak boleh? Okay, kita buat benda-benda semua ni untuk hampa. Okay, better macam tu kat sini sikit. Berapa ringgit ni? RM26, 3 kupang. Okay, ni colour contouring dia. She highlight dia very nice. Dia satu kind of highlight lah. Now, kita nak buat kening. Dia tak buka dulu pasti. Mungkin boleh buat kening cepat sikit kot. This one, harga dia adalah RM3.9 kupang. Okay, colour dark brown 02. Wow. Wow. So sharp. So dark. Kami selalu buat macam lighter than this. I like dark. Bold, edgy, classy. Kami akan pakai the brush untuk smudge. Bukan untuk bagi event apa panggil? Blend. Buat apa lah, faham lah kan? Makin besar kan kat ekor tu. Cuma colour ni is not my favourite. Ya. And then bila kita blend dia jadi macam... Dia hui, orang panggil. Hui! Hui, orang kena. Kan macam tapak kasut kita tu macam nama dia hui. Oh, hui. Haus tu jadi hui. Oh, jadi gemuk pula ekor dia. So, will you buy RM13 eyebrow? No. I would rather spend on Ari Muzamil punya eyebrow. RM35. Very good. Dia bukan tak bagus. Dia okay. Tapi sebab kita dah pakai benda yang lagi best kan. Kita macam dah terbiasa macam dengan terbiasa benda best. Lah. Dia bukan yang tak bagus. Yeah, tak okay. Bagus lah. Bagi aku dia tak bagus lah. Aku tak suka. Kan senang kalau ikhlas. Dia tak bagus. Dia susah nak work. Dia macam tu creamy dia macam. Dia tu waxy. Lepas tu colour dia pun macam merah-merah brown. Dia bukannya colour kening. Dia nampak macam separate dengan hang punya colour kening hang tu. Dia tak consider ke? Belah ni tak jadi. Belah ni macam not bad. Wah, besarnya brush ke ni. Okay. Kita kan professional. Ooh,
ujung tarik itu sikit. Untuk eyeshadow, kita hanya mampu sebatang funky eyeliner daripada CK Girl. Eyelight Spencer. Kod dia Jazzy Bronze 14. Harga dia RM7.9 kupang. Sebab aku rasa kalau banyak eyeshadow yang dekat drugstore yang powder tu banyak tak pigment, dia akan macam sedih. Ini aku suka sebab dia sangat-sangat lembut. Sesuai. Tapi yang tekan tu tak lembut kau lah. Biar sakit kan? Wow. So again, this one is funky eyeliner. Code dia Jazzy Bronze dari Silky Girl. Ooh, nice. So nak pakai ni tak? Barang free. Ini free. Any RM50 purchase dekat Silky Girl akan dapat free eyeliner ni. Kita happy sangat dapat. Boleh kan? Okay. Ada. Wih, brown now. Ombre. Okay, cantik juga. Ombre. Dia macam soft-soft. Okay lah, not bad foundation ni. Kalau sebelah tebal. Fahamlah drugstore. Sayang punya. Sangat tak beli. Itulah yang manusia akan cuba salah menyalahkan. Selagi boleh disalahkan, salahkan je. Itu memang rakyat Malaysia punya kesukaan. Now, favourite part. Mascara. Ha, tu dia. Kakak tu kata mascara ni yang paling bagus kat Silky Girl. Weh, semua barang kita 90% like Silky Girl. Semua Silky Girl kecuali bedak dengan concealer je. Okay, ni warna dia kuning hitam ni. Nama dia Lush Prism. Harga dia RM15.6 kupang. Okay, warna dia macam ni. Waterproof mascara, lantern and volumizing. And RM15 only. Not bad. Tapi kalau kita layer dia jadi lagi panjang. Dah siap. Tinggal pakai blusher je sikit. So, cara pakai blusher yang selamat. Nampak jangan botol ni kat muka, bubur kat tangan tu. Macam ni. Beauty blender ni. Ini baru transferkan kat sini. I think this is not bad at all. Kan? With RM150, kita boleh charge RM1,500 untuk makeup macam ni. So, apa kita dapat untuk? Berapa untung kita? RM1,500 atau RM1,350. Wow. Berapa persen tu? Beribu-ribu persen lah. It's like almost 1,000%. Tapi tak tolak minyak lagi. Tol lagi. Kudrat lagi. Kudrat. Kedera, orang kata. Kami ada orang yang orang kedera. Lepas tu kita duduk berjiran. Oh, taman dia taman depan rumah kami. Yes. Haa, boleh look sikit. Boleh blusher lebih sikit. Haa, gitu. Ayah. Kami panggil dia Ewa. Lepas tu dia panggil kami Ayang. Kami panggil dia Ayang juga. Sebab apa? Kami pun sayang each other. Kami pun rapat lah macam adik dan kakak. Aku kan terang kakak. Sedialah kakak aku. Okay, good job. Aku rasa cantik. Aku rasa not bad lah untuk 1.5 untuk dapatkan look macam ni. Sangat-sangat not bad. Aku mungkin akan macam pakai foundation yang aku suka lah. Okay, tapi boleh tukar macam letak apa lipstick hang dekat mata jadi dia macam pink-pink sikit. Betul. Boleh lipstick kat mata, lipstick kat pipi. Lepas tu kening lah. Kening tu aku tak suka sebab dia waxy. And then dia macam bila blend tu dia terus dia macam tu colour dia pun off sikit lah for me. Mascara is the bomb. Lepas tu aku akan tukar teknik lah pakai contour ni sebelum pakai bedak. Yes, definitely. Nanti memang total failure. Tapi okey lah. Still nampak macam agak still very presentable. Kau rasa eyeliner ni okey kan? Oh, saya tu okey. Nampak soft. Tak nampak macam garang sangat lah. Kalau pakai black soft kan macam intense sikit. Tapi kalau kita pakai brown ni, kalau macam tu aku buat untuk orang nak nikah kat aku akan pakai brown lah. Betul lah. Sebenarnya kalau pakai brown untuk daily lagi sesuai lah. Suka tak? Kalau tak suka, pergi mampus. Kalau suka, kena subscribe, like, kena comments, kena follow lah. I appreciate lah Cina Chukri datang all the way from Sabah Jaya to Sungai Buloh. It's like 1 hour of driving. Macam tu jauh tak nak main. Anything for you, Ayang. So, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Untuk siapa yang pernah request video macam ni, this is all for you guys. Okay guys, so this is the final look. Don't forget to subscribe to set the wall kat bawah ni. And juga boleh subscribe kat Syahrul Syukri juga. Kat bawah ni ke mana-mana lah. Ada nanti. And boleh follow Instagram Syahrul Syukri. And juga Twitter Syahrul Syukri.
Yes. And apa lagi yang ada? Cepat. Apa lagi aku ada tu je lah. And jangan lupa untuk support Syed Zainal Syukri punya new product Dermova. Yes, Dermova Dream Skin Gel. Dermova boleh dapatkan dekat syazrianasyukri.com website. Come. Okay, follow dermova.hq on Instagram dengan Facebook juga dermova.hq. Dan apa nak shopping benda-benda best termasuk barang-barang set Dewa Cosmetics pun ada dekat www.syazrianasyukri.com. Bye. Bye.